dan ulama merupakan pertemuan antara amanah dan hikmah umara memegang kuasa untuk bertindak manakala ulama menggenggam ilmu dan wahyu untuk membimbing apabila kedua-duanya bertemu lahir lahirlah keseimbangan keseimbangan antara realiti dan kebenaran antara keperluan negara dan tuntutan agama pada hemah saya mutaka hari ini bukan sekadar sebuah persidangan intelektual intelektual discourse ia adalah manifestasi komitmen kita untuk melaksanakan amanah amanah terhadap agama amanah terhadap rakyat dan amanah terhadap masa depan negara disinilah pangkal Wahyu dan Realiti bertemu Kita menyambung tradisi keilmuan dengan mendengar Baik-baik pesanan Al-ulama Para -ul Ulama adalah Para pewaris Nabi Bagi menggali Ilmu agar belajar Untuk menimbang bukan Menghasut Menenang bukan membakar Dan memandu bukan memecah belahkan umat. Sebagai seorang yang memikul keamanan, keadaan atau kepimpinan, saya percaya satu perkara. Negara boleh dibina dengan kekuatan tetapi ia hanya dapat dipimpin dengan hikmah dan kebijaksanaan. Ilmu tanpa amanah akan menjadi alat. Kuasa tanpa ilmu pula akan menjadi beban. Di sinilah di sinilah taknya peranan besar Anwar sebagai nur atau cahaya yang menerangi perjalanan negara ini. Para hadirin hadirat sekalian, kita perlu jujur menilai realiti ummah pada hari ini. Syiar semakin jelas kelihatan. Tetapi ada terakis Suara semakin lantang Namun hikmah semakin berkurang Terkadang Di lima para ilmuwan dan ulama Dalam mengistimbatkan Atau menetapkan hukum gagal Untuk menjiwai realiti semasa Habis-habis Sebut sebagai fiqhatul wakil Dan lebih menggerunkan lagi sudah meneruhkan suasana Bicara sebagian agamawan Dipacu emosi Dibaluti dengan slogan politik Hingga mencetuskan kekeliruan dan kegelisahan Dan jika kita lihat melalui lensa media sosial Berbagai masalah umat terhampar Yang menuntut kita mencari penyelesaian atau solusi bersama. Ada dalam kalangan rumah yang meletakkan agama hanya sebagai identiti luaran. Bukan sebagai panduan kehidupan. Ada juga pihak yang melihat perbezaan pandangan fiqh sebagai satu pemisah. Bukan sebagai kekalian ilmu. Hilaf ditanggapi sebagai kesesatan. Dan kepelbagaian Ijtihad dilihat sebagai ancaman saya sangat bersetuju dengan lontaran pandangan Saibul Samaha Mufti Perlis ini juga yang katakan oleh beliau kita berikan penghargaan kepada Mufti Perlis ada juga kelompok yang menggunakan agama bukan untuk menyatukan rumah tetapi untuk mengumpulkan sokongan sokongan politik membela segmen ketaksuban dan menajamkan bendera. Inilah kegusaran kita pada hari ini. Apabila agama dijadikan alat mobilisasi emosi bukan neraca hikmah. Di sinilah peranan besar para ilmuwan dan ulama sebagai nurani negara. Ulama bukan sekadar mengulas hukum Menentukan halal dan haram Sebaliknya mereka adalah penjaga etika kuasa dan penentu arah moral negara Disebut oleh saya bersama Hak Mufti Bilayah Orang muda Tetapi fikiran yang sangat relevan dalam situasi kini dalam masa harapan InsyaAllah Pengharapan itu Mana-mana orang -mana amnolah kenal beliau Saya kenal beliau daripada kecil Dan kenal apabila Mufti Bilajar ini pernah menjadi jiran saya Satu ketika dahulu Anak Almarhum Dato' Ustaz Fadil Nur Pasir rempast. Pada pandangan saya, para ilmuwan dan ulama Mesti mampu memimpin fikrah Pemikiran bukan emosi Menimbang antara prinsip dan realiti Di dalam mengurus umat dan negara Kita diibaratkan meniti di atas titian Condong ke kiri kita jatuh Condong ke kanan kita rebah Semuanya mesti Bil hikmah Pendekatan inilah yang diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al Furqan dalam surah An Nahl ayat 125. Udah ambil asabi rafika bila hikmah wal mawazatil hasanah. Wajadilmu bila tihyah hasan. Seruan kepada kebenaran mesti disampaikan dengan hikmah dan nasihat yang baik. Menegur tanpa menghina Menasihati tanpa ma'aikan Dan menyatukan tanpa memadamkan kepelbagaian Atas asbab inilah Mutaqa ini penting sebagai jambatan hubungan antara kepimpinan negara dalam dan ulama Saya amat mengharapkan nasihat yang jujur sebagai bimbingan rohani Teguran yang beradab untuk memperbaiki kelemahan kerajaan Serta ber, hikmah melontarkan pandangan penambah baikkan dengan semangat kebersamaan. Saya ingin memetik kata-kata Allah Yarham Buya Hamka di dalam novelnya Ayahku. Beliau menyebut bahawa ulama tidak boleh hanya duduk-duduk tafakur dalam surau sambil menggiling-gilingkan kepala Lalu membilang-bilang tasbih kayu mati Ulama harus tampil ke muka masyarakat Memimpinnya menuju kebenaran Dan itulah Wajiban kami Di sinilah pentingnya Peranan ulama menasihati dan Memimpin umarah Saya ingin, saya ingin menegaskan Satu perkara UMNO tidak pernah menolak Islam dan jatuh dan jauh sekali mahu berniat untuk mengeksploitasi agama Islam bagi UMNO ialah panduan kenegaraan bukan modal politik Islam dibina melalui dasar dan institusi bukan slogan betul Islam telah dimertamakan melalui perkara tiga dalam perlembagaan Manakala peranan raja-raja Melayu sebagai payung agama diperkukuhkan dalam perkara 38 perubahan. Inilah jasa besar UMNO yang jangan sesekali kita lupakan. Malah, malah ada gerakan-gerakan yang berpikir ada pada amanah yang ada di sini. Apabila almarhum Tan Sri Aziz menyebutkan, UMNO jika satu ketika nanti Meletakkan asas Islam Dalam perlembagaannya Dalam perlembagaan UMNO Maka PAS Akan dibubarkan. Saya anggap itu sebagai wasiat Apabila saya mengambil alih Kepimpinan UMNO Itu bukan apa yang saya lakukan Meletakkan perlembagaan UMNO dalam perundangan amnu tentang soal Islam. Tapi pas pasal tiga, tapi pas belum terbuka lagi lah. No? Saya harap akan terbuka ke sendiri juga. No? <tuk> Pentadaran hal ehwal dan perundangan Islam disusun secara berotoriti di jakim. Majlis dan Jabatan Kami Islam Negeri serta Mahkamah Syariah Pendidikan Islam boleh terus diperkasakan secara menyeluruh melalui sistem pendidikan kemasaan, sekolah, sekolah agama, SMKI, institusi pelajar tinggi serta institusi tahfiz diperkukuhkan dalam kerangka nasional. Kita tahu perubahan tamu pembangunan perbankan dan kewangan Islam serta pemerkasaan zakat dan wakaf membuktikan bahawa Islam bukan sekadar identiti tetapi sumber kemakmuran dan kejahteraan. Inilah usaha dan akhtiar UMNO Yang menjadikan Islam berfungsi dalam sebuah negara majmuk Yang bertolak stabil dan yang hormati Namun Kejayaan masa lampau tidak boleh menjadikan kita alfa Negara dan rakyat hari ini sedang letih Ketidakstabilan politik jika ada Pertarungan emosi perkawaman Politik kebencian yang semakin disulami Dengan sentimen agama semakin tidak terkawal di waktu yang sama tekanan ekonomi global, inflasi, kenaikan kos sara hidup dan ketidaktentuan pasaran terus menghimpit rakyat. Paling terkesan golongan sederhana M40 dan golongan bawahan B40. Bagi Umar dan ulama, soalan yang mesti kita jawab. Adakah keputusan politik kita mengurangkan mutuarat rakyat atau menambah beban mereka Di sinilah kepimpinan dan keanuan diuji Bukan kepada kepantasan bertindak Tetapi kepada kebijaksanaan menimbang Antara maslahat dan juga mudara Di sinilah pentingnya untuk kita mengupas menangi apa yang disebut tadi Fiqhatul Mizan sebagai satu manhaj Di dalam mencari penyelesaian Fiqhatul Fikahul fikhatul mizan atau fikhul mizan adalah neraca perimbangan atau dacik yang menilai antara manfaat dan mudarat antara hari ini dan masa depan antara idealisme dan kemampuan sebenar negara. Disebut tadi almarhum Syekh Yusuf Al Tawi menegaskan bahawa di dalam mengurus negara pemimpin mesti menyusun keutamaan

untuk negeri akhirat tetapi janganlah kamu lupakan bagian kamu di dunia inilah neraca Islam agama yang menuntut kita mengejar akhirat tanpa meminggirkan realiti dunia tanpa fiqh dan mizan tanpa neraca perimbangan sesuatu keputusan mungkin kelihatan tepat di atas kertas tetapi bincang dari sudut masalah dan kesan yang bermasyarakat justru menjadi keperluan untuk kita sama-sama menimbang sebelum kita. Bagi saya, fiqh al-mizan ini menggariskan lima kaedah utama. Pertamanya, masalah amma. Iaitu mendahulukan kepentingan umum berbanding kepentingan kelompok. Kedua, mencegah mutarat. Sebagai sesuatu yang penting dan didahulukan daripada pengejar manfaat. Ketiga, makasih karya. Yang mesti dijadikan kompas setiap keputusan. Keempat, ada boleh istilah iaitu meraihkan perbezaan pandangan dengan penuh adab bukan dengan maki hamun. Kelima, biasa jamaah. Iaitu mengurus dan memelihara agama melalui kestabilan institusi. Sebagai contoh dalam politik kenegaraan Fik al-Mizan membimbing istihad siasi agar kita memahami bahawa kestabilan bukan kompromi prinsip tetapi syarat untuk memelihara masalah rakyat. Ada ketikanya, kita mesti menahan diri dan menahan diri itu lebih besar masalahnya daripada menambah konflik yang hanya melemahkan negara. Dalam urusan ekonomi pula, Al-Mizan menuntut keberanian memilih keadilan walaupun tidak popular. Kerajaan dalam usaha penyelarasan subsidi umpamanya memerlukan imbangan yang teliti kerana jika dibiarkan dibah akhirnya menzalimi golongan yang benar-benar memerlukan. Begitulah juga dalam hubungan sosial masyarakat majlis. Cik Al-Mizan mengingatkan kita bahawa menjaga agama agar tidak dapat lari dari memelihara keharmonian dan menegakkan prinsip tidak boleh dilakukan secara ekstrim sehingga meretakkan kepada justru fiqh al-mizan mesti kita angkat sebagai manhaj kepimpinan negara untuk kita berusaha mengekalkan kestabilan atau balance sama-sama dengan kemakmuran sesungguhnya kekuatan Islam itu terletak pada kebijaksanaan untuk menimbang agar agama dan negara diurus dengan prinsip dan penuh permaruah. Mudah-mudahan dengan masyarakat yang baru ini yang telah tadi dilontarkan oleh ahli panel titik titikkan dan harapan buat para ulama dan para ilmu pertama pandu Ulama mesti menjadi kompas penunjuk arah bukan sekadar pengikut arus. Ulama mesti memandu pemikiran masyarakat dengan ilmu yang sahih, Ujah yang beradab dan hikmah yang menenangkan. Kedua, pertimbangan. Setiap keputusan mesti ditimbang berasaskan fiqh al-mizan dan fiqh awlawiyah agar kebenaran dilaksanakan dengan kebijaksanaan tanpa menambah mutarat pada ummah dan negara ketiga, pelihara gunakan anmu untuk jaga agama, ummah dan kestabilan negara kerana agama hanya akan subur dalam suasana yang stabil dan dakwah pasti berkembang dalam masyarakat yang terang jadilah ulama yang membawa damai yang menyatukan yang menyebutkan kasih sayang dan sentiasa menjadi neraca untuk mengimbangi agar kestabilan dapat terjaga Saya amat berkeyakinan jika para ulama terus memandu dengan hikmah, menimbang dengan amanah dan memelihara agama serta negara dengan bermaruah, insya-Allah Islam akan terus menjadi adi nur rasnah. Ummah dipayungi sakinah dan negara diangkat dengan aizah part dari boleh